Selamat datang, kita bertemu lagi di dalam channel ini pastinya. Channel yang membawakan berita-berita terkini setiap hari daripada negara Malaysia. Berita terkini yang mengejutkan, dikatakan bahwa Anwar Ibrahim masih lagi calon terbaik untuk Perdana Menteri Malaysia yang ke-9. Arau, Presiden PKR iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim masih lagi dilihat sebagai salah seorang calon terbaik untuk diangkat sebagai calon Perdana Menteri ke-9. Kiranya gabungan pembangkang mereka iaitu Pakatan Harapan menang dalam pilihan raya umum ke-15 yang akan datang. Walau bagaimanapun, ketua pembangkang itu perlu untuk mendapat sokongan dan juga perlu untuk mendapat kerjasama daripada bekas Perdana Menteri. Siapa lagi kalau bukan Tun Dr. Mahathir Mohamad yang juga Presiden Parti Warisan Sabah Warisan iaitu Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdal, selain daripada pemimpin-pemimpin daripada Sarawak, kata penganalisis politik. Sekian berita, terima kasih kerana menonton berita-berita dalam channel ini. Kita bertemu lagi, tada, berita akan datang, tada.